Seperti ini tuh macam itu, apa dia apa ni lah ke? Tapi yang lain bom ada. Jo France non itu tentang bom lah. Aku jauh perjalanan lah. Nonang ni tu kan, CKYF, Patiti, Patalon, Aklam, Nang Petang po. Non ni, Kim Loko, Jileri, Mante, Stidin Mahir, Kim Bom, Malasi. Nang Bom, Nang Petang po. Adung Dante, Sudala, Putuwar, Nang Petang, Cipri po. Kita, Cipri po ni, Nosma, Cilugai, Gete, Nang Unde, Charn ni. ต้องเป็นยังไงอันนั้นอันนี้อาจจะดึงเป็นฟินิเกอร์รองดีดำลองพอแล้วพอไปดูปนีอาบิดนะดีลองเลยอาจจะดึงติ้งแล้วนะเป็นยังไงแล้วก็เราทำเองดึงติ้งต้องเป็นแล้วเป็นยังไงแต่ก็เลยดูดิแรงมีโอ้โหคุกเข่าอันการีต้าเห็นว่าแรงบอลนอนกี่ตังค์บอมอันการีชุดที่เดือดที่อ่อนน้ำเลยเหรอทำเสียงเปียกพอดูปนีอะไรกี่ตังค์คอนติเนียร์เหรอนอน Lun rot pun kong bola so habis dia long, habis pun bawa lun dah. Mau lun kong. Ini apa tu? Habis tu si tamai lang ni pik. Habis nang itu eh, hawa kaprek ni. Atau mon kaprek apa? Oh, kecang dong, garing dah macam ni lah. Kecang cing ni lagi apa? Jauh, jauh korang mana yang ini? Hendak, mana garing? Jauh korang tak pun dah. Ha? Jauh korang tak pun dah ni. Kau biar. Yang ni. Ah. Ah, biar jauh korang lagi apa? Ini lah. Ah. Oh, jauh enjoy pun kau ni bangun dah. Rasanya nanti di kali kita juga. Tapi yang lain tu mahu pinjik lang cing tu dah ibu. Jeng dua ini aje nih. Coba ceplok aje pun nih kita kita. Kita langsing nih. Tadi dia. Jauh ni lang mimpi tu. Lang long mana? Lang long nanti. Kalau dia pergi nak. Ing long nanti. Oh lang ni. Orang, si mami pick up, pick up, come. Kau pernah pergi ke? Kamu tengok lah yo, tengok siap. Okey, okey. Kon hello lah. Hello hai lah, nak jumpa. Satu jam cerang lah betul ni. Oh, lah, lah. Kon, kon. Kami cari tinggal lah, kami cari main tinggal lah. Nampak mana? Lang lagi le, betul ni.
Lantai ya? Lantai apa? Aku dipok. Aduh nih lipu mah belum. Lantai. Nama yang kok? Ah, tiba yang norem lah. Tiba yang itu nih. Kau aja kau ngajar mau. Kau nih? Anuwe tuh. Kenapa? Anuwe tuh kan? Tuh, apa Palu jalan yang nuwe pada palu. Nona tu nuwe ambang atom tu bang. Supaya saya ada kong ada lebon. Nang ni orang dia. Jopan yaro yole ya. Langsing dulu nanti. Nanti hamse dam thala jerpun penjemu. Ibong jerpun dah. Tiga. Hai, siapa nama? Tama nama ni. Langsing dulu nanti. Nanti hamse dam thala. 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 Nanti hamse d